Hai Farisha Rosli. Ah, oh, ada KL dah. Mukri. Saya dengan saya punya manager, my kesayangan manager. Wow. Ha? Oh, tengok buat live. Hai, so bila nak balik kulim? Hai, aku baru balik Mukri. Hai, ini tayangan perdana. Bagaimana? Makilah nak pun tayangan. Eh, tak kabar pun lah. Hai, Mukri. Tiba ya, Mukri. Assalamualaikum. Esok ada ulangan teaser Matilah Nombor Tena pukul 10.20 pagi dekat Citra. Hai abang, di mana tu? Sebut nama saya. Ya ya. Saya on the way PRTM. Boleh promo ah Matilah Nombor Tena. Tak boleh kan? Promo je lah RTM. Boleh. Berani awak jaga sesi dengan sama tepi. Jaga diri lah. Kat sini dah red zone, tak boleh keluar. Jaga SOP, sentiasa pakai mask. Baik, insyaAllah. Hey Wong, Awong ah, ada mana lah ya? Kenapa macam kabur? Bebek sikit saya pakai iPhone dah lah ni. Abang Food Panda lah, yeah. Yeah leh. Wey Amit, wey Amit, sekejap lagi hang PM number hang kat aku, hang WhatsApp kat aku. Number semua hilang. Aku pandai lah, yeah. Abang muka abang macam kawan saya. Ya, ya, adik, ya. Uncle memang minat dan sentiasa support Usop sejak dari mentor. Alhamdulillah, terima kasih, Uncle. Hai. Ada belakang. Hai Dini Rashid. Ada. Bukan ni. Kau tengok kau. Bawa aku bersama, bersama di alam fantasi. Hembuskan netizen. Semua di adaptasi. Mall mana tu? Saya bukan duduk mall. Saya ada dekat kedai mamak je. Ya, saya buka orang. Saya bukan orang FF. Wah, kelihatannya kem... Hai, Ten! Ten! Tell me, Ten! Elok, saya kisah malai. Baik, kak. Salam, so. Maaf, tanya ada buat review tak? Macam mana nak contact? Boleh contact. Ini depan. Tada. Rambut baru lah, yeah. Bang kat mana tu? Hey, Kanda, Kanda Fat. Ha? Ya ma, Ashraf Jaafar. Boleh, boleh. Adindaku, kandaku.
Baik cikgu, insyaAllah. Abang follow saya boleh abang please. Adik bagi kat abang down payment nak bayar duit kereta. Tak ada lah, lawak je. Cantik rambut kamu. Ah, saya buat niri. Saya dah pandai dah setak rambut saya dulu ni. Apa ni buat hari? Kanda, kita ada KL ni kanda. Papan di Jawa. Papan di Jawa. Papan di Jawa. Papan di Jawa, aduhai sayang. Papan di Jawa, di belah-belah. Terima kasih. Kak tu kosong. Ha? Ya, apa tak kosong? Kak tu. Apa? Terus ke PO. Pekat? Pekat. Mampu tak tidur tak, Ji? Abang tidur je. Kalaulah hidup. Kalaulah hidup. Oh, umpama pokok. Terima kasih. Hai Abang Sup ni saya kenal. Saya biasa pergi rumah Abang Sup. Ya adik, ya adik. Bila adik pergi? Abang tak bisa tengok adik pun. Bye-bye.